Okay, so today we are going to take a look on the chapter 6 inheritance. Okay, kita dah masuk chapter 6. Now we are already in week 10. Okay, week 10, so you ada lagi 4 weeks left. Okay, so hopefully you can give all that you got for this final 4 weeks. Okay, so inheritance part 1. Okay, part 1, there are two parts, so we take a look on the part 1 first. Topic covered for inheritance, part 1 is basic inheritance concept, and then the relationships regarding inheritance. Okay, we have is a relationship, and then part of and has a relationship. Okay, and then uses a relationship, and then relate with object class, extend keyword, and the super keyword. Okay, so this is what will be covered in this chapter. So we take a look on the object class first. Okay. So every class has an object. Okay, for example here, circle my circle equal to new circle. Okay, so here we can say that circle is a class name. Okay, circle ni adalah class name. My circle is an object. Okay, my circle is an object. Okay, my circle ini adalah objek kepada class circle. Okay, ini yang kita katakan kita create objek tu. Kita create objek. Ini adalah syntax untuk kita create objek. Okay, yang mana objek yang kita create tu adalah yang kita namakan sebagai my circle. Okay, my circle ini adalah objek untuk kelas circle. Itu maksud dia. And then circle and ada parenthesis ni ataupun kurungan ni is a constructor. So ni constructor. Okay, so apabila kita create objek, kan kita create objek my circle and then ada kelas circle equal to new circle. New circle ni bila ada kurungan atau parenthesis yang kosong ni dia akan invoke default constructor. Okay, default constructor. Kan kalau normal dia ada content dan dia ada parameter dalam ni. Tapi disebab kita create new circle without any parameter dalam ni, dia akan invoke default constructor. Okay, next is about relationships. Okay. Relationship, kita nak relate, kita nak kaitkan macam mana yang boleh dikatakan terjadinya inheritance tu. Okay. Is a relationship is an inheritance relationship. Okay, inheritance ataupun kita boleh interpret sebagai inherit. Yang kita inherit. Maksudnya sesuatu benda tu, sesuatu objek ataupun sesuatu kelas tu dia inherit, dia mewarisi. Dia mewarisi semua ada attribute dan juga method oleh parent class. Dia inherit, mewarisi. In a class diagram, a child is a more specific version of its parent. Okay, kalau kamu tengok di sini, kelas diagram kan. Kelas diagram ni, kita ada circle and cylinder. Okay, so kalau yang simple version ni, okay. Circle dan cylinder. Okay, so dia ada direction dia. The arrow pointing from the child class to the parent class. So, circle adalah parent class, manakala cylinder adalah child class. Okay, and then tengok kedudukan arrow, arah anak panah ni. Bila anak panah menghala ke kelas tersebut, maksudnya daripada asal ni, okay, cylinder is a circle. Kan? So, kita boleh consider sebagai cylinder juga adalah circle. Okay, is a relationship. Okay, sebab cylinder ni asalnya adalah circle, cuma dia punya kandungan, dia punya attribute lebih detail, lebih spesifik. Sebab tu dia cakap di sini, a child is a more specific version of its parent. Okay, kenapa lebih spesifik? Okay, cuba tengok di sini dalam kelas diagram ni. Kita ada circle dan cylinder, and then anak panah dia menghala ke circle. So, cylinder is a circle. Okay, so dalam circle, dia hanya ada attribute radius. Okay, radius. Dan untuk method, dia ada method untuk double R untuk dapatkan constructor untuk circle, dan dia dapatkan radius R, double R ni daripada user input. Okay. And then dia ada method calculate area. Okay, tetapi bila di cylinder, okay, di cylinder dia ada height. Okay, dia ada height tetapi di constructor method. Kan nampak ada cylinder. Sama kan, sini circle kan. Circle ada satu sahaja attribute, tapi di cylinder dia ada double R dan H. Walaupun di sini hanya ada satu height kan. H ni mewakili height lah. Tetapi dia juga ada pertambahan R. Okay, R ni dia inherit daripada
circle ni, which is radius. Okay. So dalam erti kata yang lain, cylinder ni lebih spesifik lah sebab dia ada lebih banyak attribute berbanding circle. Kan? Parent ada basic. Okay. Apa-apa method dan juga attribute yang basic, yang common, akan ada di parent. So untuk case ni adalah di circle lah. Circle dia ada radius, dia ada method constructor circle dan ada satu sahaja variable double R, and dia ada method calculate area. Okay. Cylinder pun akan adalah method dia calculate kita apa? Isi padu. Calculate isi padu. Sekejap. Isi padu apa? Okay, untuk cylinder kita tambah sini method calculate isi padu means calculate volume. Okay. Volume. So method sama, method tu bilangan dia bergantung lah kan. Tetapi di sini apa kita boleh katakan adalah cylinder dia mewarisi attribute daripada circle. So hubungan inheritance ni kita boleh katakan sebagai is a. Cylinder is a circle. Okay. Next we have kind of relationship. Okay, kind of relationship is both classes have two data elements x and y. Referring to the example in the next slide, the class area describe the value of an area. Okay, in the case of class circle, it describe the value of volume. Okay, jadi kita tengok contoh yang nampak dalam bentuk visual sikit. Does x and y have the same meaning in both classes, which is width and length? Okay, kita tengok. This is contoh. Okay, example kind of relationship. Okay, so let's say we have class area and class volume. Okay, dalam area dia ada dua attribute, integer width, integer length, and dia ada method lah kan. And then di dalam volume juga ada juga attribute yang sama, width, length kan. And then ada pertambahan lah sikit. Tapi apabila ada attribute yang sama ni, kita boleh kategorikan dia sebagai kind of. Okay, maksudnya similar. Okay, kelas yang similar. Sebab apa? Sebab dua-dua ada attribute yang sama. Area pun ada width and length, volume pun ada width and length. Okay. So in relationship ni kita kenali sebagai kind of. Kind of. Next, part of. Okay, part of relationship. Okay, part of is build object by combining them out of others. So kalau kamu tengok di sini, for example, kita ada kelas logo. Okay, dalam kelas logo ni, dia punya data member adalah object circle. Okay, which is this one. And also object triangle, which is this one. So data member dia, attribute untuk logo ni adalah circle dan triangle. So apabila dia ada objek lain yang menjadi attribute dia, so objek lain itu adalah part of the class. Okay, so untuk contoh ni kita ada logo. So class triangle is part of. Okay, class circle is part of logo. Sebab apa? Sebab objek circle ni adalah attribute dalam kelas logo. Sama juga, triangle juga adalah attribute dalam kelas logo. Jadi apabila jadi macam ni, kita kenali dia sebagai part of relationship. Okay, part of relationship. Next, has a relationship. Okay, has a. Has a ni dia terbalik. Dia vice versa daripada part of tadi. Okay, tengok arrow dia. Kalau part of tadi, daripada kelas yang tergolong dalam main kelas ni, anak panah menghala ke kelas yang utama. Kan yang main kan? Menghala ke kelas yang main. Yang mana attribute, yang mana objek tu kelas tu adalah attribute untuk kelas main ni. So, anak panah menghala ke sini. Manakala has a terbalik. Okay, has a anak panah menghala ke kelas yang menjadi attribute untuk kelas tersebut. Kan, ni logo. Kelas logo, data member dia adalah circle. Circle, data member juga adalah triangle. Okay, tapi apabila kita gunakan has a ni anak panah keluar ke
kelas yang merupakan atribut untuk main kelas ni. Okay. Has a. So itu maksudnya. Dia terbalik vice versa dengan part of tadi. And then uses a relationship. Okay. Dependence is a relationship between two classes where one class uses another. Okay, typically, the relationship between the two classes is short term. The dependence relationship can be best seen when an object is passed as a parameter in a method call. Okay, so uses a. Maksudnya satu kelas tu menggunakan objek kelas yang lain sebagai dia punya parameter. Okay, sebagai dia punya parameter ataupun dia punya attribute. Once the class has finished executing, the object is no longer needed and is discarded. Okay, okay, so contoh sini. Uses a. Contoh dia adalah, let's say kita ada kelas telefon and then kita ada attribute long number and then public void start call. Okay, kita nak guna method start call ni, apa kita buat? Dalam parameter ni nampak ada kurungan kan? Ada kurungan ni. So, apa-apa yang dipass dalam kurungan ni adalah parameter. Tetapi untuk uses a relationship ni, yang ada dalam parameter ni adalah objek kelas lain. Nampak objek account kan. Selalu kita pass integer, number, integer n, double f and so on kan. Tapi kali ni kita pass dalam ni sebagai objek. Nampak account. Kita bukan menggunakan primitive data type. Kita tak guna pun integer, double, float, string and so on. Kita menggunakan objek type sebagai parameter dalam ni. Jadi apabila parameter objek type tu dipass sebagai parameter, relationship ni kita namakan sebagai uses a relationship. Okay, uses a relationship. Okay, this one. Ni yang penting yang membezakan apa itu uses a tu. Okay, next. Okay, macam mana guys? Boleh ingat tak ni? Kind of, is a, part of, has a, uses a. Kalau masuk dalam final nanti, boleh jawab tak? Boleh identify tak? Boleh ya? Okay, so kita tengok jawapan dia. This is it. Okay. Make sure kamu aware dan faham apakah maksud relationship ni. Okay, so that kamu boleh identify lah which one is the meaning of this one. Kan? So, kind of similar classes. Okay, sebab apa? Sebab attribute dalam satu kelas tu juga merupakan attribute kelas yang lain. So, dia menggunakan attribute yang sama antara kelas. So, kita boleh kenali sebagai similar classes, kind of. And then is a is inheritance. Yang cylinder tadi kan? Cylinder is a circle. So, cylinder is a. So, inheritance. Part of. Part of. Dengan has a tadi, yang vice versa tadi. Part of daripada kelas luar masuk ke dalam. So, inner class kan. Inner class. Kelas, objek di kelas yang di luar tu merupakan atribut untuk kelas yang main tadi. Main kelas tu ataupun parent kelas tu. So, itu adalah inner class. Okay, dia menghala ke dalam. Kan anak panah dia menghala ke dalam, so kita kenali juga sebagai inner class. Manakala has a adalah terbalik daripada part of. Okay, daripada part of, ianya adalah outer class. Okay, anak panah tu menghala ke luar. Kan yang ni anak panah menghala ke sini kan. Yang ni anak panah menghala ke luar. Okay. And then dua-dua ni juga dikenali sebagai composite class. Okay, kenapa? Okay, composite tu adalah maksudnya lebih daripada satu. Okay, composite ni maksudnya lebih daripada satu. Maksudnya banyak lah kan. Jadi, bila kita cakap composite class ni, maksudnya satu kelas tu dia ada lebih daripada satu kelas. So, macam inner tadi. Okay, kind of ni. Oh, sorry. Part of ni. Kan?
Dalam part of ni, tengok dia ada juga objek daripada kelas triangle, objek daripada kelas circle kan. Jadi untuk menghasilkan kelas logo ni, dia memerlukan kelas lain. Jadi kelas logo ni boleh kita kenali sebagai composite class. Okay, sebab dia ada kelas logo, kelas circle dan kelas triangle. Okay, dia ada banyak kelas untuk menghasilkan logo. Jadi kita boleh kenali dia juga sebagai composite class. Samalah dengan SA ni. Okay, cuma anak panah saja berbeza. And then uses a, use only in methods, not as data member. Okay, uses a tadi beza dengan yang lain-lain. Okay, yang lain-lain ni dia ada apply dalam method kan. Part of tadi dia merupakan, dia adalah attribute kan. Objek kelas ni adalah attribute. Tapi untuk uses a ni hanya digunakan untuk method. Okay, bukan sebagai data member. So contoh ni nampak dalam method start call kan, dia pass dalam method dia parameter list. So ini adalah uses a. Okay, so make sure kamu faham dan boleh ingat lah, okay, term-term ni dan apakah maksud dia. Okay, next we take a look on basic inheritance concept. Okay, basic one. Object-oriented programming allows classes to inherit commonly used fields and methods from other classes. Okay, commonly. Ni keyword dia, commonly. Commonly ni maksudnya kelas lain pun guna juga. Okay. Contoh, kita ada satu parent class dan ada beberapa sub-class. Okay. Field ni adalah attribute. Field ni attribute. Method lah. Okay, so jika sub-class ni menggunakan attribute dan method yang sama, jadi method dan attribute yang sama tu kita letakkan di parent class. Sebab tu kita nak masukkan sebagai common. Benda yang kebiasaan, biasa kan. So maksudnya setiap subclass tu, kelas yang di bawah tu, dia menggunakan field dan method ataupun attribute dan method yang sama dengan yang sama. Jadi apabila dia menggunakan attribute dan method yang sama, kita letakkan attribute dan method yang sama tu di dalam main class. Okay. So bila kita letak di main class, kita tak perlu nak tulis dia berulang kali untuk setiap kelas yang lain kan. Kita just inherit saja. Okay. So inheritance prevent duplication of data members. Okay. So prevent duplication. Duplicate kan, nak kena ulang benda yang sama banyak kali kan untuk kelas-kelas yang lain, untuk subclass yang lain kan. Jadi kalau kita letakkan di parent class saja, kita hanya panggil menggunakan satu keyword saja, tak perlu kita nak type coding yang sama berulang kali. And member functions, okay, and therefore facilitate code reuse. So apabila kita tak membuat duplication, kita hanya buat code reuse. Guna balik saja code. Okay, guna balik. Tak perlu type balik, kita hanya ambil dan guna balik. Tapi kita ambil tu pun adalah keyword dia. Superclass does not have access to the subclass methods. Okay, so nampak Superclass does not have access to the subclass method. So yang ni pun kena faham juga. Walaupun ianya adalah parent class, tetapi parent class tidak boleh ada access kepada method di subclass. Okay. Tapi method di subclass ada access ke method di superclass. Itu boleh. So macam contohnya parent dan juga child, ataupun ibu bapa dan anak dia kan. Anak boleh minta duit daripada bapa, tapi bapa tidak boleh minta duit daripada anak. Macam itulah dia punya konsep untuk superclass ni. Okay, dia tak boleh vice versa. Sebab tu dia inherit. Anak yang inherit daripada bapa, bukan bapa yang inherit daripada anak. Okay. So sama juga untuk Java. Superclass tidak boleh access method dalam subclass. Okay, hanya subclass saja boleh access method di superclass. Okay, inheritance concept. The existing class is called the parent class, superclass or base class. Okay, kalau kita tengok di sini kita ada kelas A, kelas B. Okay, kelas A ni adalah base class. Yang mana base class ni juga merupakan parent class dan superclass. Okay, term dia sama. Maksud dia sama. Base class, parent class dan superclass membawa maksud yang sama, iaitu kelas yang parent yang utama lah, superclass. Okay. Kemudian kita ada derived class. Class B as a derived class. Derived class is also called as child class, subclass or derived class. So, okay.
So kelas yang inherit daripada super kelas ni kita namakan sebagai subkelas ataupun child class ataupun derived class. Okey, ada beberapa term lah yang sama, membawa maksud yang sama. Okey, cuma yang penting kau tengok nak panah ni, okey. The child inherit characteristics of the parent. Okay. Inherit all the members, fields, method and nested classes. Okay. Apa-apa method, apa-apa attribute, apa-apa method dan juga nested classes yang ada di parent class ni akan diwarisi, akan diinherit oleh child class ataupun subclass ni. Okay. The subclass boleh access semua attribute, method dan nested class dalam parent class. Cuma parent class tak boleh access yang subclass. Okay. Constructor are not members, so they are not inherited by subclasses. But the constructor of the superclass can be invoked from the subclass. Okay. Cumanya untuk constructor ni actually bukanlah member untuk sesuatu kelas. Jadi dia tak boleh di-inherit lah. Okay. Constructor ni dia akan berbeza mengikut subclass berbeza. Tetapi kita boleh panggil constructor di main class tu untuk digunakan dalam constructor di subclass. Sekejap kita tengok cara macam mana. Okay. Inheritance offer the following advantages. Kan, kenapa kita menggunakan inheritance? Avoiding code duplicating. Avoid the need to write the same code twice or more. Kan, so apabila kita buat satu kelas, okay, kita letakkan dalam satu folder, kan, kita create satu folder and then kita perlu create save satu Java file class. And then kita nak create satu lagi kelas yang menggunakan attribute yang sama dengan kelas yang kita dah create tadi, cuma ada sikit pertambahan attribute dia, kan. Jadi instead of kita take balik attribute tersebut, why not we just reuse it. Okay, code reuse. Existing code can be reused in the subclass. Kenapa tak kita gunakan balik saja coding tu yang ada di parent class. Okay. And then easier maintenance. A change to a field or method that share between different types of subclasses need to be made only once. Okay, let's say child class dah inherit attribute dan juga method di parent class. Okay. Kalau kita dah inherit, kita hanya perlu, kalau ada perubahan, kalau kita nak update, kita nak buat perubahan dari segi method ataupun attribute, kita hanya perlu ubah di super class sahaja ataupun di parent class sahaja. Apabila kita ubah di parent class, dia akan ubah sekali di subclass yang ada. Okay. Jadi untuk maintenance ni mudahlah. Kita tak perlulah nak kena ubah setiap kelas, kan. Kita hanya ubah di super class saja. Nanti di subclass dia akan automatically ubah. So kalau kita menggunakan coding yang sama di subclass yang lain, tapi apabila kita buat perubahan di parent class, di subclass yang lain tu tak akan ada perubahan. Sebab apa? Sebab kita take balik. Tetapi kalau kita reuse, kalau kita inherit method dan attribute tu, kita hanya perlu buat perubahan di parent class saja. Nanti automatically di subclass ataupun di child class, dia akan update lah, dia akan ubah lah attribute dan juga method yang telah dilakukan di parent class. And then, yes, tulis di super class saja. Okay. Nanti di child class, dia akan inherit. Jadi kita tengok apakah yang membolehkan dia inherit tu. Okay. So kita tak perlu type ulang kali. Kan, untuk attribute dan juga method yang sama. Okay. And then extendability, easier to extend an existing code or application. So extend. Apabila kita create child class, kan, child class tu macam dah beritahu tadi di awal slide tadi adalah inheritance. Bila child class ni dia akan membuat sesuatu tu jadi lebih spesifik. Dia akan lebih spesifik dari parent. Okay, di parent ni hanya ada attribute dan method yang common, yang digunakan oleh subclass yang lain juga. Okay. Tetapi di child class, dia akan adalah pertambahan sikit attribute dan method yang membezakan antara child class dengan parent tadi. Okay. So, dia mesti extend. Extend maksudnya dia menggunakan attribute dan method di super class, tetapi dia tambah sikit
dia akan ada sedikit pertambahan untuk attribute dan juga method. So dia extend lah kan. Contoh di parent class ada dua attribute. Okay, attribute apa? Attribute width and height. And then this child class, they inherit attribute width and height. Maksudnya ada dua, tapi dia tambah satu lagi. Dia tambah volume for example, ataupun radius. So dia ada pertambahan attribute. So di situ kita boleh kenali ia sebagai extendability. Okay, this is the concept. Kita ada circle as superclass. Okay, is general purpose class. Okay, di circle ataupun di parent ataupun superclass ni, kita hanya simpan attribute dan method yang common. Yang general, yang mana attribute dan method tu juga digunakan oleh child class. Okay, which is cone dan juga cylinder. Okay. Subclass, special case or customized version of the superclass. Okay. Apabila kita ada child class, maksudnya child class tu dia akan extend. Okay, dia akan extend purpose circle ni. Okay, sama ada dia extend attribute ataupun method. Okay, akan ada pertambahan. Dia tak sama 100% lah. Cumanya dia menggunakan juga attribute dan method di circle. Sama juga cylinder. Cone dan circle akan melakukan operasi yang berbeza, tetapi attribute untuk kedua-dua ni mewarisi daripada circle ni. Okay, so format for superclass. Okay, untuk superclass kita buat macam biasa, public class circle. Kan circle kan. Public class circle, and then dalam body ni adalah biasalah kita ada data and methods of the superclass. Kita ada attribute dan juga method untuk superclass. Okay, macam biasalah kita declare variable, and then kita buat constructor, kemudian kita buat method-method yang lain sampai habis lah. Okay. Cumanya di circle ni dia hanya ada data dan method yang general ataupun yang common, yang simple. Yang lebih spesifik akan dibuat di cone dan cylinder. Okay. Next, format for subclass. Untuk subclass pula, for example, cylinder class ni. Okay, cylinder class. Public class cylinder, keyword dia untuk tahu kata cylinder ni adalah child class kepada circle adalah extend ni. Extend circle. Nampak tak? Ni keyword dia. Public class cylinder extend circle. So bila ada keyword extend ni kita tahu, oh cylinder ini adalah child class kepada circle. Macam tu maksud dia. Okay. Ni keyword extend. Bila ada extend ni, barulah cylinder ni boleh mewarisi attribute dan juga method daripada circle. Kena ada keyword extend. Okay, untuk inheritance, keyword extend ni penting. Menandakan kelas ni adalah child kepada circle. Okay, step to create inheritance classes. So first, create 3 classes with a circle, cylinder and cone. Okay, step-step dia untuk kita create inheritance class. So dia cakap kita kena create objek kelas yang ada. So kita create circle, cylinder and cone. Kan? Ini kalau untuk case kamu, untuk projek, cuba kamu identify apakah kelas-kelas yang terlibat dalam projek kamu. Kemudian kamu list downkan dia punya attribute dan method. Okay, attribute dan method. So daripada situ, ini maksud dia untuk step 1 ni. Okay, step 1, define superclass that contain the common features of entities. So let's say kamu dah create, kamu dah identify dah dalam class diagram kan, kamu dah identify, oh ni ada beberapa kelas. And then dalam class diagram tu kamu dah letak dah attribute dan method. Okay, next, macam mana nak tentukan proses inheritance adalah define a superclass that contain the common features of entities. Okay, kamu tengok antara dalam class diagram kamu tu, kelas mana yang ada yang ada attribute dan juga method yang sama, kan? Cuba check kelas mana yang ada attribute dan method yang sama. So kalau ada attribute dan method yang sama, kamu boleh gunakan attribute dan method yang sama tu, letakkan di dalam satu kelas yang kita namakan sebagai superclass ni. Okay. Dan kelas-kelas yang lain tu kamu boleh pecahkan jadi subclass. Step 2, define classes extension subclass which inheriting everything from the superclass. So lepas tu, lepas kamu dah identify superclass, kelas-kelas yang ada
yang menggunakan atribut dan method yang sama tu, tetapi dia ada sikitlah perbezaan dan ada pertambahan atribut. Itu kita boleh jadikan ia sebagai subclass. Then bila dah identify superclass dan subclass, apabila nak create subclass, kena tambah keyword extend. Extend keyword for creating a syntax for subclass as follows. Public class cylinder extend circle. Okay, so maksudnya cylinder adalah child class kepada circle. Jadi cylinder boleh inherit segala attribute dan method daripada circle. So itu adalah proses dia. Okay. Okay, ada soalan tak? Untuk inheritor dia. Keyword dia extend lah. Ini extend. Ada extend barulah proses inheritance tu dapat dilakukan. Okay, ni contoh dia. Define class with inheritance. So, public class cylinder adalah subclass. Extend circle. Circle a superclass. To define a new class that inherits from an existing class and define the instance fields and methods that are added in the new class. Okay. Okay, tadi di circle kita ingat kan. Di circle ada atribut radius sahaja. Jadi di cylinder ada pertambahan atribut height. Okay. Dia akan inherit radius dan dia ada pertambahan atribut height. Okay, height ni. Kan? And then radius dia akan inherit daripada circle. Sama juga untuk cone. Ni cylinder, ini cone. Cone extend circle. Okay. So untuk cone dia ada dua atribut yang pertambahan. So height dan juga slant height. Okay. And then yang dia inherit daripada circle adalah atribut radius. So basically dia ada tiga atribut lah. Untuk cylinder 1 tambah radius 2. Untuk cone 2 tambah 1 radius daripada circle jadi 3. 3 atribut. Okay. So ini menunjukkan yang circle ada radius. Ada atribut radius kan. Satu radius ni. So circle hanya ada radius. Bila ada radius, maksudnya dia tak detail. Dia ada common ataupun dia simple. Okay, dia simple, common. So untuk buatkan ianya lebih spesifik, lebih detail, ianya akan diwarisi oleh child class ni. So dia nanti akan masuk di sini lah. Dan juga di sini. Okay. So dengan kata lain, cylinder akan ada juga atribut radius dan height dan melakukan operasi yang lebih detail lah untuk kira volume. Kan sama dengan cone. Untuk kira volume cone memerlukan radius, height dan slant height. Okay. Okay, ada soalan tak sampai sini? Okay ya. Alright, so if okay, kita continue to the super reference. Okay, super pula. Tadi kita dah tengok lah keyword extend. Okay, extend tu menunjukkan yang child class tu mewarisi circle. Sorry. Ni kan, cone, extend circle. So, cone ni adalah child class, extend circle, mewarisi circle. Circle adalah super class. Ni keyword extend. Next adalah penggunaan keyword super pula. The super reference. So, kita nak gunakan super ni untuk apa? Okay, using the keyword super, first, super can be used to refer immediate parent class instance variable. Okay, maksudnya nak refer kepada attribute dalam superclass. Kan? Nak tunjuk, okay, dalam subclass juga menggunakan attribute di superclass.
Tapi untuk membezakan yang attribute itu adalah attribute superclass, kita gunakan keyword super. Jadi kita tengok contoh. Super can be used to invoke immediate parent class method. Okay. Juga boleh digunakan untuk invoke parent class method. Nak panggil method di parent class. So kita guna keyword super. Okay. Next, super can be used to invoke immediate parent class constructor. Dan juga super digunakan untuk invoke parent class constructor. Okay, tadi saya dah beritahu constructor itu adalah bukan member untuk sesuatu kelas, jadi dia tak boleh di-inherit. Okay. Tetapi child class boleh panggil constructor main super class dengan menggunakan keyword super ni. Kita tengok macam mana nak guna. Okay, so the keyword super, ingatlah keyword super ni dia simplify sikit. To call superclass data ataupun attribute. Second, to call superclass method. Third, to call superclass constructor. Okay. Sebab constructor of a superclass are not inherited in subclass. Okay. Constructor saja method yang tidak di-inherit oleh subclass. Okay, super reference. To refer to members of the parent class from subclass, the statement. Okay, so kalau tengok di sini, kalau kita guna super, ini ada kurungan. Maksudnya ni method lah kan. Tapi ada kurungan kosong, ni maksudnya calls the superclass default constructor. Okay. Ada keyword super, tapi ada kurungan sahaja, tapi kosong. Dalam kurungan yang kosong, maksudnya dia panggil default constructor dalam superclass. Kalau super dalam kurungan ada parameter. Okay, ada parameter that can call the superclass normal constructor. Okay, parameter ni bergantung pada attribute yang ada dalam parent class. Dia akan masuk, dia akan pass kepada parameter ni. Okay, dengan syarat kena ada keyword super. Next, super.calculate area. Call the superclass method name calculate area in the superclass. Okay, calculate area ni adalah method dalam superclass. Okay, kita panggil je super.calculate area. So, dia akan panggil method dalam yang ada di superclass dan digunakan dalam child class. Okay, menggunakan keyword super. Sama ada super.calculate area kosong ataupun super.calculate area dalam ni ada parameter. Parameter dia akan pass lah kan. Super.calculate area, parameter bergantung pada apakah atribut yang ada dalam superclass. Okay. So kita tengok contoh penggunaan. Okay, sekejap kita tunjuk. The statement super calls the default constructor of each superclass. The statement super parameters calls the superclass constructor that matches the parameter. Okay. Kadang-kadang satu kelas tu ada beberapa parameter constructor kan, boleh jadi dia ada 2 atau 3 constructor. Jadi dengan adanya parameter ni, okay, parameter ni dia akan beritahu data type and then berapakah bilangan parameter. Okay, dan jenis ataupun jenis data type dan bilangan parameter tu menentukan constructor mana yang akan dipanggil. Okay, dalam super ni. Okay, kalau kita letak super and then double y integer x, nanti dalam parent class dia akan tengok lah constructor yang ada double y integer x. Dia akan panggil constructor yang betul. Okay, dengan apa yang kita clarify di sini lah. And then the statement super ada guna kosong dan super parameters must appear in the first line of the subclass constructor and is the only way to invoke a superclass constructor. Okay, dalam menggunakan, kalau kita panggil keyword super ni untuk panggil constructor di main class, dalam constructor subclass mesti dia duduk di line yang pertama. Kena panggil super dulu, baru boleh guna attribute untuk kelas subclass tu. Okay, kita tengok contoh. Okay, dia bagi example. For example here, kita ada customer. Customer adalah superclass sebab customer is general purpose class. Kan, customer ni general lah kan. Dia punya attribute dan method adalah general. Boleh digunakan untuk regular customer ataupun apa, member customer ke kan, yang mana yang boleh menjadikan dia subclass. So di sini dia buat subclass regular customer, subclass special case or customized version of the superclass. Okay, so dalam regular customer ni mesti dia ada attribute dan juga method yang lebih spesifik
daripada customer ni. Customer ni super class kan. Sebab customer ni super, dia general saja. Dia hanya ada attribute dan method yang common, yang general. Okay, so ni example public class customer. So the customer ada ID num and double balance. The balance kan. And then dia ada default constructor, nampak, public customer, int id double balance. Okay. And then ini adalah constructor. Ini adalah constructor. Okay, ini adalah constructor. Normal constructor. Sebab ada parameter kan. Okay, keyword dia sebab ada ni ada parameter ni. Parameter. Okay, ni parameter. Sebab ada parameter, ianya adalah normal constructor. Okay. And then ada method void display. System.println customer, dia print balik lah ID number dan juga balance. Kan. Next. Kita tengok regular customer. Regular customer adalah child kepada customer. Kenapa? Sebab dia ada keyword extend ni. Ni extend. Keyword extend. Bila extend customer, kita tahulah, oh, regular adalah child, customer adalah parent. And then dalam regular, tengok dia ada attribute satu saja, which is discount. Compare to customer ada dua kan, ID number, balance. Tapi di regular customer dia ada discount satu saja. Kenapa? Sebab dia akan inherit dua method ni. Dua attribute ni dia akan inherit. Macam mana dia inherit? Okey, menggunakan constructor di superclass. Okey, so bila dah declare discount, next apa dia buat adalah public regular customer, nampak dia ada ni, ID dan double bell. Yang ni dia ambil daripada sini. Nampak tak? Kan? ID ni ke sini, balance ni ke sini. Oh, ke bawah. Okey, tak apalah. Kan? And then dia ada pertambahan discount. Discount adalah yang ni. Ni discount. Kan? Jadi di subclass hanya ada satu saja attribute. Attribute yang lain dia inherit daripada parent. ID dan balance ni ambil daripada parent, which is customer kan. So tak perlu dia nak declare sekali lagi num dan balance ni. Sebab apa? Dah ada di customer, dah ada di parent class. So dia hanya declare attribute yang baru. Okay, yang membuatkan dia lebih spesifik. So walaupun dia hanya declare satu saja, which is discount, tapi apabila di constructor dia panggil attribute di superclass melalui constructor. Okay, so lepas di sini ID dan balance ni, which these two attribute came from customer class. Okay, and then dia beritahu tadi, apabila kita panggil constructor di parent class, dalamnya first line mesti buat keyword super ni. Ni keyword super. Super, and then apakah attribute yang dia pass? ID and ball lah. ID and bell ni kan. So itu je. Kemudian discount this ni macam biasa lah. Ni keyword lah. Kena duduk di first line. Jangan letak di bawah. Okay. Super ID bell. Okay. ID bell. And then follow by attribute of the subclass tu, which is discount. Discount this. Okay. Next. Public void display. Nampak bila display. Kan? Kita buat method display. Super.display. Dia panggil super.display. So dia panggil method display daripada kelas subclass. This one. Nampak? So super.display. And then system.display discount is this one. So bila dia panggil super.display, dia panggil method daripada subclass. Superclass ni. Apa yang akan di print out di sini adalah this one. Kan? Dia akan panggil system.out.println customer number, ID number, balance RM plus balance. So di sini kita hanya tulis super.display saja. Nampak? Simple kan?
tak perlu nak type balik panjang macam ni. Ni panjang kan, takkan kita nak ulang balik. So tak perlu ulang. Kita just guna keyword super dot nama method dalam parent class tu. Kita nak panggil method apa. So contoh ni dia bagi method display. So method display dia akan panggil method yang ada ni dalam display ni kan. And then samalah system.println discount. Okay, sebab dalam super display ni dia hanya beritahu ID number dan balance. And then nak tambah pula untuk display account, kita tambahlah system.println discount is this one. So ini adalah contoh macam mana kita apply inheritance dan menggunakan keyword extend dan juga super. Okay, boleh faham tak sampai sini? Macam mana? Ya, boleh faham ke atau nak saya ulang ke? Boleh ya? Kalau tak faham, tanya tau. Sebab kamu kena faham ni, konsep ni penting. Inheritance ni penting. Kamu nak apply dalam projek. Kan? So nak buat macam mana? So kena make sure kamu gunalah keyword extend, super supaya boleh optimumkan penggunaan inheritance dalam kamu punya projek. Okay, so tadi ini adalah class definition, customer dan regular. Customer kan? Tapi kita perlukan satu dia class, which is main class. Kita namakan sebagai customer app. So customer app ni apa dia buat? Dia create object customer, C new customer, 1, 2, 3, 25. 25 ni balance kan. So 23 nampak dia create customer C equal to new customer. And then 1, 2, 3 and 25 ni. So 1, 2, 3 and 25 ni akan pergi ke, dia akan pass ke constructor di customer. Okay, nampak ni ya. Okay, kita create objects customer, kita namakan sebagai C. And then kita dah bagi value 1, 2, 3 and 25. So 1, 2, 3 ni akan jadi ID kan. ID 6. Oh. Yang ni akan jadi bell. Akan pass ke balance. Okay, nampak ni. Dua ni apabila kita create, dia akan pass ke customer. And then masuk method constructor. So 1, 2, 3 and 25 tu akan masuk ke sini. Nampak ID dan bell. Akan masuk pass ke sini. Dia assign. Dia akan buat proses kan. Next. Regular customer. R. Kita create pula objek untuk regular customer dan namakan sebagai R. New regular customer. And then kita bagi value. 111, 37.5 and then 0.25. Kan. So yang ni sama juga macam tadi. Dia akan pass ke constructor di regular customer. Sebab kita create objek regular customer. Yang ni customer. Yang bawah ni regular customer. So dia akan pass ke method regular customer ni. Ni. Kan dia akan pass ke constructor regular customer. And then dia ada ID. ID dia akan dapat ni lah 1111. And then balance dia adalah 37.5. And then discount dia adalah 0.25. So dia akan pass ke kelas regular customer ke constructor method regular customer ni. Then display. C.display. C.display dia akan panggil method C. Sorry. Objek C kan. C adalah customer. So C.display ni dia akan panggil display yang customer. Manakala R.display ni, R adalah regular customer. R kan, regular customer. .display dia akan panggil method di regular customer punya display. So dia akan print out lah. Okay. So the output will be like this lah. 1, 2, 3. Output lah. One, two, three. Oh. Dan 25. Yang ni pula output dah sama lah. 111 37.5 0.25. Okay.
Semuanya output ni nanti kamu tengok balik. Sini. Dia akan beri customer 6, 1, 2, 3, and then balance 25, and then yang ni customer 6, 1, 2, 1, 1, 1, balance 37.5, and then discount 0.25. So dia akan break out macam tu. Alright. Any question?